Selain daripada pakaian yang dipakai berwarna-warni, diantaranya juga adalah al-imamah, yakni serban. Imamah adalah kain yang dililitkan di kepala, walaupun ia hanya satu bulatan sahaja atau sekali sahaja, maka itu bahagian daripada al-imamah. Imamah atau serban ini adalah bahagian daripada pakaian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memakai imamah, bahkan baginda memakaikan kepada orang lain imamah. Diceritakan bahwasanya salah seorang yang dipakaikan imamah atau serban oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Sayyidina Abdurrahman ibn Auf. Dipakaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan pakaian dengan al-imamah, yaitu serban. Dan ini yang menjadi sebagai satu pegangan kepada mereka yang mengambil kepada tarekat tasawuf di dalam at-talbis, yaitu memakaikan pakaian ataupun serban sebagai satu perbuatan yang dinisbahkan kepada perbuatan Nabi ketika memakaikan kepada sahabat pakaian serban, dan menjadi satu pertanda kepada yang dipakaikan dengan pakaian serban di dalam istiqamahnya kepada pegangan gurunya, dan juga kedudukan yang keilmuannya kepada seseorang itu untuk memakai pakaian terhormat tadi, yaitu serban. Walaupun pada dasarnya memakai serban sunnah daripada segi dasarnya, hanya serban itu sendiri adalah umpama mahkota kepada seseorang. Oleh sebab itu yang memakainya hendaklah menghargai pakaian serban, dengan tidak melakukan perkara-perkara yang bercanggah dengan adab dan sopan santun agama, apatah lagi perbuatan yang haram, dengan memakai serban yang merupakan simbol akan pakaian kehormatan kepada si pemakainya. Maka hendaklah seseorang mengelakkan diri daripada hal-hal yang mungkin kalau seorang itu tergelincir dengan perbuatan-perbuatan itu, maka hendaklah bila mana melakukannya atau tergelincir melakukannya tidak memakai pakaian terhormat tadi. Seperti seseorang yang dia memakai serban, janganlah ngerempit contohnya, atau memakai pakaian serban pergi ke tempat-tempat yang tidak seharusnya, kecuali dalam keadaan terdesak atau sebab-sebab yang munasabah, seperti maaf cakap merokok contohnya, atau hal-hal yang tidak sopan untuk dilakukan oleh orang biasa, apatah lagi kalau dia memakai serban. Karena image kepada pakaian itu adalah simbol kepada golongan tertentu. Walaupun sebagaimana saya katakan memang pada dasarnya adalah sunnah, tapi sudah lebih daripada itu menjadi image kepada orang-orang alim, pendakwah ataupun orang-orang yang saleh. Bukan bermakna selain daripada orang alim, orang yang ahli ibadah tak boleh memakai serban, tidak. Tidak demikian, akan tetapi sudah pakaian itu menjadi image tertentu kepada golongan orang-orang yang mempunyai kedudukan yang baik atau yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, dari segi keilmuannya atau dari segi agamanya. Ini daripada segi zahir ya. Kemudian dalam hadis ini dinyatakan bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk pada Fathu Makkah, yakni ketika ingin menaklukkan kota Makkah,
Ini berlaku pada tahun ke-8 daripada hijrahnya Rasulullah. Nabi memakai serban berwarna hitam. Nabi memakai serban berwarna hitam. Dan serban itu dinamakan as-sahab. As-sahab. Nama serban Nabi SAW. Dalam riwayat yang lain dinyatakan Nabi memakai serban ketika berkhutbah, memakai serban hitam ketika berkhutbah. Bermakna lebih daripada satu keadaan yang dilihat kepada baginda Rasulullah memakai serban berwarna hitam. Walaupun Nabi SAW kebiasaannya adalah memakai serban berwarna putih. Dan kembali kepada pokok pembahasan awal, kalau warna putih itu yang lebih disenangi. Oleh sebab itu, kebiasaan yang dilakukan oleh baginda Rasulullah adalah memakai serban berwarna putih, akan tetapi sekali-sekala memakai berwarna hitam sebagai penjelasan bahwasanya bolehnya memakai serban dengan warna selain daripada putih, baik hitam atau lainnya. Maka dengan demikian baginda Rasulullah SAW memakai serban berwarna putih, seperti mana juga beliau memakai serban berwarna hitam. Dan cara pemakaian serban baginda Rasulullah SAW adalah meletakkan adzu'abah. Adzu'abah itu apa namanya? Ekor serban. Dalam beberapa riwayat diceritakan tentang cara pemakaian serban Nabi SAW. Sayyidina Abdurrahman bin Auf ketika dipakaikan serban oleh baginda Rasulullah, dia punya panjang, ini punya ekor lebih kurang 4 jari. Yani ada ekornya. Sayyidina Abdullah bin Zubair memakai serban, ekornya lebih kurang satu shibran, satu jengkal. Yang lain pula memakai serban, ekornya sampai 1 zira', 1 hasta. Dan dalam hal ini as-sahabah memakai serban ada ekornya, tapi ianya pelbagai. Bermakna ada yang pendek, ada yang 1 jengkal, ada yang 1 hasta. Maka dalam hal ini tidak menjadi permasalahan kepada orang yang memakai serban, baik itu dipunya dzu'abah, ekornya pendek atau panjang, karena itu adalah juga yang dipakai oleh para sahabat, kepelbagaian ekor serban, atau namanya dzu'abah atau al-alamah. Hada dari segi panjang, ya, dari segi panjang. Kemudian dari segi bilangan, bilangan ekor, ada yang mengatakan 1, ada yang mengatakan 2. Kalau 2 maknanya ada yang hujung pertama tu dilebihkan, kemudian dililitkan, kemudian dimasukkan lagi ke dalam sehingga ada 2. Maka riwayat menceritakan kepelbagaian juga selain daripada panjangnya ekor serban, dibahaskan juga berapa ekor serban. Ada yang mengatakan 2, ada yang mengatakan 1, ada yang mengatakan sama sekali tidak ada ekornya. Maknanya terus semua dililitkan. Maka dengan demikian seorang yang memakai serban, bila mana ada 2 belakangnya, atau 1, atau sama sekali tak ada, maka ini pun juga kepelbagaian bentuk pemakaian serban, tak ada masalah. Yang ketiga, kalau ianya ada 1 atau 2, diletakkan di mana nih ekor serban ini? Belakang ke atau depan macam ni? Pun juga yang mengatakan 2, 1 di belakang, 1 di hadapan. Yang mengatakan 1, maka diletakkan di antara 2 bahu, maknanya tengah belakang macam ni. Ada pula mengatakan sebelah kiri, ada pula mengatakan sebelah kanan. Pun dalam hal ini juga itu hujung serban
diletakkan di tengah, sebelah kiri atau sebelah kanan pun juga tidak berlaku kekeliruan, karena kepelbagaian juga yang dilihat kepada cara pemakaian as-sahabah radhiyallahu anhum wa ardhahum. Idan ini dari segi pemakaian serban, dari segi warnanya, dari segi ekornya, dari segi panjangnya. Sehingga dalam syarah Imam Abu Dawud, saya ingat dalam Aunul Ma'bud, dikatakan bahwasanya panjang serban Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi ada dua serban, ada serban yang pendek, ada yang panjang. Yang pendek panjangnya lebih kurang 7 hasta. Yang panjang 12 hasta. Faham dong? Bila mana uruf itu keadaan, kondisi, tempatan akan menyebabkan seseorang itu dianggap sebagai melampau kalau pakai serban 12 hasta sampai tebal, maka ambillah yang sederhana untuk mengelak daripada menyalahi uruf. Bukan salah untuk memakai serban sampai 12 hasta, ini sunnah Nabi SAW, marhaba. Tapi bila mana ini boleh menimbulkan satu persepsi negatif dan boleh menyebabkan orang tergelincir untuk kondem kepada dia, sementara dia boleh melakukan satu perbuatan memakai serban sederhana pun dengan demikian akan mendapatkan fadilah sunnah memakai serban, maka mengelak daripada orang berbuat dosa karena mentuhmah kepadanya adalah diutamakan. Faham dong? Maka khairul umuri awsatuha, sebaik-baik perkara adalah bila mana bersederhana. Naam, ada berkenaan dengan pemakaian serban. Gerak.